Bertemu kembali dengan berita edisi 1563 Sezaz Yusuf antara paparan utama malam ini. Hilang bisa Azmin semakin kabur. MP pembangkang jadi B40 salah siapa? Suara Anwar di persada dunia. Abdul Hadi dan haiwan stereotype rakyat nightmare Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pepatah ada mengatakan padi semakin hari semakin merunduk. Namun tidak kepada Perikatan Nasional PN Selangor yang dilihat semakin hari semakin lembek. Apa tidaknya gagak gempita seluruh negeri apabila Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Selak Kelang, Datuk Abdul Rashid Asari mengisytiharkan sokongan kepada kepimpinan Menteri Besar Datuk Seri Amiruddin Syahri semalam. Lantaran menerima kutukan yang sekeras-kerasnya daripada pengurusi PN Selangor Datuk Seri Muhammad Azmin Ali yang menyifatkan tindakan Abdul Rashid itu sebagai satu pengkhianatan. Ahli Dewan Undangan Negeri Perikatan Nasional mengutuk sekeras-kerasnya tindakan yang diambil adun selak kelang ini satu tindakan khianat dan tidak bertanggungjawab kepada mandat yang diberikan rakyat katanya. Muhammad Azmin memaklumkan tindakan seterusnya terhadap Abdul Rashid akan dilakukan dengan mengikut peruntukan undang-undang yang ada dalam perlembagaan parti. Proses ini akan kita lalui untuk berlaku adil kepada semua pihak dan sekiranya beliau tidak terlibat, Alhamdulillah tetapi tampillah untuk memberikan penjelasan. Ini kerana surat tersebut telah menimbulkan kemarahan dan keresahan dalam kalangan rakyat khususnya pengundi selat Klang katanya. Abdul Rashid yang juga bekas ketua badan pimpinan Parti Pribumi Bersatu Malaysia, Bersatu Selangor mengisytiharkan sokongan kepada kepimpinan Amiruddin. Ini setelah saya meneliti ucapan Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor yang memuji pentadbiran kerajaan negeri Selangor yang berada di landasan tepat demi kemajuan negeri dan kesejahteraan rakyat Langkah ini juga adalah akibat daripada beberapa siri tindakan Perikatan Nasional terutamanya PN Selangor yang dilihat berdiam diri terhadap tomahan yang dilontarkan kepada Raja, Raja Melayu. Ini adalah berlawanan dengan prinsip orang Melayu beragama Islam katanya. Katanya lagi keputusan berkenaan adalah bagi memastikan kesejahteraan rakyat Selangor terutamanya penduduk di Selat Kelang yang akan menerima manfaat daripada kerajaan yang stabil serta padu dan ia tanpa sebarang hasutan atau paksaan mana mana pihak. Sebagai pandangan ikhlas Ketua Pemuda Amanah Selangor, Daniel Al-Rashid Harun Amina Rashid berkata kepimpinan Ketua Pembangkang Selangor, Azmin Ali semakin lemah dengan kejadian itu. Prestasi pembangkang semakin lesu jika dilihat pada sidang Dun Negeri Selangor yang sedang berlangsung ini. Dengan sokongan dinyatakan adun selat kelang itu memperlihatkan betapa keyakinan pembangkang terhadap kepimpinan Ketua Pembangkang iaitu Azmin mula hilang. Kedua pembangkang kerap menimbulkan spekulasi dan tomahan dalam Dewan. Sedangkan beberapa ahli Dewan Pembangkang ingin turut serta dalam memberi pandangan serta hujah konstruktif untuk membangunkan negeri katanya di Petik Malaysia kini. Mengulas lanjut Daniel yang juga adun batu tiga berkata sokongan Abdul Rashid ini akan membantu melonjakkan prestasi negeri dengan mengambil kira pengalaman dan hubungan rapatnya dengan anggota pentadbiran Selangor terutama Amiruddin dan Barisan Exco. Penyertaan Abdul Rashid akan melonjakkan prestasi Stasi negeri serta memberikan manfaat yang baik untuk rakyat khususnya di Selat Kelang. Lanjutan daripada enam orang ahli parlimen bersatu yang menyatakan sokongan kepada Perdana Menteri sebelum ini. Saya melihat betapa rapuhnya kepimpinan bersatu yang telah melalui beberapa fasa peralihan serta perbicaraan kes yang sedang berjalan terhadap beberapa pemimpin mereka. Katanya lagi dalam satu kenyataan sekejap perkataan khianat dan mandat rakyat yang disebut Azmin dalam mengutuk tindakan Abdul Rashid kedengarannya sangat popular di kalangan rakyat ketika awal tahun 2020 rasanya pernah didengar tapi di mana ya Bukankah manusia tamak yang bernama Azmin yang melakukan khianat dan menafikan mandat rakyat pada PRU14 sehingga tersungkurnya Kerajaan Pakatan Harapan ketika itu? Cuma perlu diingatkan bahawa apa yang dilakukan oleh Abdul Rashid tidak sesekali menumbangkan mana-mana kerajaan. Tetapi khianatnya Azmin dan gerombolan tebu atap telah membawa negara ke arah kehancuran yang maha dahsyat selama 33 bulan. Terjadi kerana apa? Kerana Azmin berangan untuk menjadi pimpinan utama negara. Sayang Apabila dilantik menjadi Menteri Tebo Atap, apa yang dilakukan Azmin? Tiada apa yang dilakukan beliau. Semuanya kelihatan kabur. Justru siapa yang paling khianat jika hendak dibandingkan antara Abdul Rashid dan Azmin Ali? Jawapannya tuntas pasti ada di dada anda dan di hati Azmin. Lemah. Seorang ahli parlimen pembangkang mendakwa terdapat wakil rakyat bloknya tergolong dalam golongan B40 kononnya susulan tindakan kerajaan perpaduan tidak memberikan peruntukan. Ahli parlimen Kuala Krai Abdul Latif Abdul Rahman berkata situasi itu berlaku disebabkan mereka terpaksa berkongsi allowance yang diperolehi dengan rakyat yang memerlukan. Setelah setahun empat bulan di bawah kerajaan campuran Pakatan Harapan PH Barisan Nasional BN ini peruntukan kami yang dipilih oleh rakyat tidak pernah diberikan walaupun satu sen ada dalam karangan ahli-ahli parlimen sebelah pembangkang telah jatuh pada B40 selang beberapa hari Elon masuk kerana terpaksa diagihkan bersama rakyat terutamanya di awal musim persekolahan seperti ini katanya ketika membahaskan titah diraja di Dewan Rakyat selasa lalu tambahnya tindakan kerajaan ketika ini yang tidak mengagihkan peruntukan kepada wakil rakyat pembangkang bukan sahaja melanggar janji tetapi juga mengenepikan hak dan undang-undang Ujar Abdul Latif mana-mana kerajaan yang memerintah seharusnya bersikap terbuka demi kesejahteraan rakyat tanpa mengira fahaman politik. Tidak cukup dengan itu, Tan Sri Abdul Hadi Awang PN Marang berkata, pembangkang akan terus menuntut supaya peruntukan yang sama dan adil diberikan kepada semua ahli parlimen tanpa mengira parti. Katanya ia menepati dan seiring konsep adil dalam Islam. Apatah lagi, selepas wakil rakyat berkenaan sudah dipilih oleh rakyat menerusi pilihan raya. Adil itu kepada ahli parlimen dan negeri-negeri semuanya. Bila lepas pilihan raya tak kira siapa kerajaan dan pembangkang mesti diberikan peruntukan. Ini makna adil kerana bila kita pungut cukai, kita pungut pada semua. Cukai pakaian, cukai perkhidmatan. Tak tanya dia sokong kerajaan ke pembangkang. Cukai diambil semua bila diagih dibeza-bezakan. Ini soal prinsip yang jelas. Kena adil barulah kita boleh wujudkan negara dipercayai di luar negara katanya. Membahaskan usul menjunjung kasih titah diraja di Dewan Rakyat. Mengulas lanjut, Duta Khas Makan Gaji Buta itu berkata, Malaysia Timur dan Pantai Timur khususnya Kelantan dan Terengganu juga masih ketinggalan dalam infrastruktur dan pembangunan. Apa yang berlaku hari ini, kita lihat apa yang berlaku kepada Malaysia Timur dan Pantai Timur. Sejak zaman penjajahan, Malaysia Timur dan Pantai Timur terus ketinggalan. Pembangunan infrastruktur diutamakan di negeri pantai barat. Kita sudah merdeka setengah abad lebih. Tapi Malaysia Timur masih ketinggalan. Terengganu dan Kelantan tiada royalti. Di negeri lain dibagi royalti katanya. Pelik kenapa Presiden PAS, Pengurusi Perikatan Nasional PN Tan Sri Mahyadi Mak Yassin dan Ketua Pembangkang Datuk Seri Hamzah Zainuddin tidak mahu berlaku adil kepada rakyat. Malah berbicara tentang adil tanpa rasa malu. Pernahkah tiga ketul ini bermuhasabah dan bertanya kepada diri mereka tentang tentang apa yang mereka lakukan sehingga semua ini berlaku. Tentu anda semua masih ingat November tahun lalu Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menafikan kerajaan mengabaikan peruntukan di kawasan Parlimen Pembangkang. Sebaliknya, menjelaskan penyalurannya itu dibuat secara terus kepada rakyat walaupun tidak menerusi Ahli Parlimen. Anwar berkata tiada keperluan untuk memberikan peruntukan kepada Ahli Parlimen Pembangkang yang sentiasa mencerca kerajaan dan secara berterusan mengeluarkan sangkaan buruk. Sebaliknya peruntukan disalurkan terus Terus kepada rakyat ketika menjadi ketua pembangkang wakil rakyat daripada partinya juga tidak diberi peluang berunding bagi mendapatkan peruntukan daripada pihak kerajaan ketika itu. Namun berbeza dengan pentadbirannya Perdana Menteri berkata beliau sebaliknya meminta pembangkang berunding dengan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fatilah Yusof namun ia seperti tidak diendahkan. Saya tak kata tak bagi peruntukan. Saya kata rundinglah sebab saya dulu begitu juga. Tidak dapat peruntukan. Masa zaman Mahyadin jadi Perdana Menteri, dia tak bagi dan tak berunding pun. Masa zaman Datuk Sri Ismail Sabri pun tak bagi. Tetapi bila saya cakap dan saya suarakan, dia kata, okey kita runding. Jadi rundingan itu berlaku berbulan-bulan. Barulah setuju dan dapat peruntukan. Bila saya pula yang jadi Perdana Menteri, pembangkang tanya saya mengenai peruntukan. Saya kata rundinglah dengan Datuk Seri Fadilah tengok syarat-syarat ringan dan selesailah. Tapi dia tidak mahu runding. Kalau tak mahu itu soal kamu lah. Tiadalah peruntukannya, kata Perdana Menteri Tegas. Malah Anwar pernah dilihat berang terhadap Ahli Parlimen Kota Baru, Datuk Seri Takuyuddin Hassan yang pernah menggunakan ayat Al-Quran ketika membangkitkan isu peruntukan berkenaan. Hadis itu hanya terpakai kepada orang lain, tidak terpakai dengan kamu. Baca ayat Al-Quran, salah guna kalau betul saya nak tanya kenapa Dudu tidak beri peruntukan kepada pembangkang masa itu. Katanya ketika itu Ahli Parlimen Pembangkang menjadi golongan B40 bukan sebab salah Anwar. Tetapi salah pimpinan pembangkang yang sombong dan bodoh ataupun bodoh sombong. Ego tidak bertempat. Kenapa Ahli Parlimen Kuala Kerai tidak bertanya soalan itu kepada Hamzah atau Takiuddin? Tentang negeri Kelantan dan Terengganu yang dikatakan Hadi masih ketinggalan dalam infrastruktur dan pembangunan, itu bukan salah kerajaan pusat. Tetapi kegagalan kerajaan negerinya yang asyik bertukar kereta mewah bagi bonus berpuluh ribu sepanjang hari raya kepada para esko, menaikkan elon esko dan duit royalti pula digunakan untuk membeli mesdis. Dia yang lontar batu, dia pula yang sembunyi tangan. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menggesa supaya genjatan senjata dilaksanakan serta merta dan selama-lamanya di Gaza. Pada sesi pemukiman sidang kemuncak ASEAN Australia, Anwar mengingatkan pemimpin ASEAN dan Australia bahawa semua negara anggota ASEAN dan Australia telah mengundi menyokong resolusi Perhimpunan Agung Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB pada Disember 2023 yang menuntut genjatan senjata kemanusiaan. Kita harus mendesak agar tuntutan ini direalisasikan segera dan selama-lamanya kata Perdana Menteri Anwar menegaskan bahawa hari ke hari situasi di Gaza terus menjadi bertambah teruk dan sertakan ini lebih daripada 30000 orang awam Palestin telah terbunuh termasuk lebih daripada 12000 kanak-kanak manakala bayi yang tidak berdosa mati kelaparan dan kebuluran hampir pasti terjadi justru gencatan senjata yang segera dan selama-lamanya amat diperlukan katanya seperti dilaporkan BH online Perdana Menteri berkata pemberian bantuan kemanusiaan yang selamat cepat dan tidak dihalang kepada orang awam yang tidak bersalah di seluruh Gaza perlu dibenarkan serta dipertahankan. Malaysia mendesak komuniti antarabangsa supaya mengambil tindakan lebih berani untuk mendesak Israel mematuhi langkah-langkah sementara yang dikeluarkan oleh Mahkamah Keadilan Antarabangsa pada Januari tahun ini dan menggesa semua pihak untuk mencegah tindakan genosid di Gaza tegas PMX. Malaysia juga menggesa supaya negara-negara tidak mendahului keputusan siasatan ke atas tuduhan baru-baru ini yang membabitkan beberapa anggota agensi Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu PBB untuk pelarian Palestin UNRWA selain mempertimbangkan semula hukuman kolektif yang dikenakan serta menggesa agar sokongan keuangan kepada UNRWA dapat dipulihkan. Anwar berkata secara kolektif ASEAN dan Australia dapat memainkan peranan konstruktif dalam dalam komuniti antarabangsa untuk mencari penyelesaian yang aman dan berkekalan terhadap konflik berkenaan. Sebagai pelaku negara yang bertanggungjawab, kita terikat oleh piagam PBB dan undang-undang antarabangsa untuk mempertahankan prinsip asas demi keadilan. Hak untuk menentukan nasib sendiri yang kita tuntut dan hargai untuk diri sendiri juga harus dilindungi dan dipertahankan demi rakyat Palestin katanya. Anwar berkata pengakhiran pencerobohan Israel ke atas wilayah Palestin yang berlaku selama berdekad adalah penting demi penyelesaian dua negara yang berfungsi selain keamanan dan keselamatan yang berkekalan di Asia Barat. Dunia tidak boleh menafikan bahawa kekerasan Israel telah memburukkan lagi perpecahan dan prejudis antara orang Islam dan orang bukan Islam di seluruh dunia memburukkan lagi Islamofobia yang mesti dihentikan. Kita harus menyebarkan fakta bahawa apa yang berlaku di Gaza bukan mengenai agama tetapi krisis kemanusiaan. Kita harus menyokong perbezaan agama masyarakat dapat hidup bersama dalam harmoni. Terima kasih Perdana Menteri kerana membawa suara kami sebagai rakyat Malaysia dan penduduk bumi ke mata dunia dan ke telinga global dalam isu ini. Rakyat Malaysia amat berbangga kerana mempunyai seorang Perdana Menteri yang tegas dan berani dalam memperbaiki one fabric kemanusiaan dunia yang telah dikotori oleh tangan-tangan jahat dan zalim. Beliau bukan abah, bukan juga abang Long dan bukan atuk. Beliau ialah Datuk Seri Anwar Ibrahim, Perdana Menteri Malaysia. Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang sememangnya pemimpin Islam yang hebat. Dalam pidato politiknya yang berunsurkan politik Islam, memandangkan beliau merupakan tuan presiden sebuah parti yang melabelkan dirinya dengan nama Islam, setiap tutur kata beliau pastinya diselitkan dengan dalil-dalil yang dipetik daripada kitab suci Al-Quran dan hadis untuk memperkuatkan hujah. Walaupun jelas di mata rakyat ianya diekspektasikan untuk menghalalkan perbuatan salah mereka. Namun rakyat juga terpegun dengan kehebatan Abdul Hadi sebagai pakar kehidupan liar khususnya binatang di sekelilingnya seperti kera, tikus, anjing gila, kuda kayu, babi, semut, keldai, monyet, makhluk perusak, lembu, tupai, jerung, itik dan sebagainya. Tidak hairanlah sekiranya walaun kagum dengan kepakaran Tuan Guru yang layak diberikan ijazah kehaiwanan atau ijazah zoologi. Semua kepakaran beliau dalam kehidupan haiwan berkenaan juga telah beliau hujahkan dalam ucapan-ucapan yang telah menjadi sejarah politik negara. Antara yang pernah diungkapkan Hadi, wakil rakyat lompat umpama monyet, lebih baik jaga lembu UMNO daripada babi DAP. Jangan berlagak keldai dan anjing gila, bagai kera mengambang, ahli tergoda, ubah hala tujuh pas akan disambar jerung. UMNO ibarat itik patah kaki, jangan peduli anjing menyalak pas bukan tikus dalam kepuk padi dan pelbagai lagi kenyataannya dikeluarkan duta khas timur tengah makan gaji butik itu dengan bodoh membuat perumpamaan ahli parlimen marang itu walaupun bergelar wakil rakyat namun kelibatnya suka dilihat kerana memang jenis suka ponting walaupun selalu gaib di parlimen sekali datang abdul Hadi sempat menggelakkan kerajaan perpaduan yang diterajui datuk sri ibrahim kali ini beliau mengibaratkan kerajaan madani umpama burung tiung yang hanya tahu mengikut sahaja kata-kata tuannya tanpa memahami maksudnya. Abdul Hadi turut melabel pemimpin kerajaan sebagai burung kakak tua dan menurutnya walaupun tua tetapi tidak tahu bercakap. Beliau mengkritik pihak yang bercakap berkaitan madani tetapi tidak tahu makna sebenar perkataan itu. Abdul Hadi berkata demikian ketika menjawab celahan daripada Dato Abdul Rasul Wahid PN Hulu Terengganu yang bertanya adakah beliau setuju kerajaan sekarang seperti burung tiau bercakap tapi tidak tahu apa yang dicakapkan kerap tidak hadir dalam sidang parlimen sebelum ini Hadi juga sempat mengingatkan kerajaan berkaitan keadilan ketika memerintah kata bekas menteri besar Terengganu sepenggal itu ia termasuklah dengan memberikan peruntukan kepada pembangkang kita kena sedar termasuklah adil itu kepada ahli parlimen negeri-negeri kesemuanya. Bila lepas pilihan raya, tak kira siapa sokong kerajaan atau pembangkang mesti beri peruntukan. Katanya lagi... Timbalan Pengerusi Perdekatan Nasional itu berkata demikian pada sesi perbahasan usul menjunjung titah diraja yang Deputuan Agong di Dewan Rakyat semalam. Ketika menulis di ruangan minda Presiden atau mengeluarkan kenyataan satu hala, serahkan sahaja kepada Abdul Hadi. Berbahas di Parlimen bukan pilihan beliau kerana selalu ponteng dan pengecut. Sesi pertanyaan PMTQ tidak dimanfaatkan beliau dan sahabat kiri kanannya daripada pembangkang sebaliknya lebih suka mengeluarkan kenyataan mengarut macam orang nyanyo. Berhentilah membuat perumpamaan terhadap mana-mana musuh politik anda dengan haiwan atau binatang seperti yang pernah dibuat sebelum ini dan semalam. Selepas ini entah binatang apa lagi yang akan diibaratkan beliau. Namun yang peliknya setiap perumpamaan yang dibuat Hadi semuanya kembali kepada PAS dan Perikatan Nasional terkena batang hidup mereka sendiri. Rakyat Malaysia bukan bodoh. Rakyat Malaysia bijak menilai. Jangan disogokkan mereka dengan pelbagai perumpamaan jika kita sendiri umpama biskut. Sekejap ada, sekejap tak ada. Sudah-sudahlah dengan aksi stereotip berpuluh tahun itu, ciptalah modal baharu pula. Rakyat sudah muak. Ingat, rakyat sentiasa memerhati Jom China mengucapkan jutaan terima kasih kepada para penyokong dan kepada yang berminat untuk memberikan sumbangan bagi membolehkan kami meneruskan perjuangan menyampaikan berita yang benar sebagaimana boleh dibuat melalui akaun bank yang tertera seluruh so, rakyat kami sampaikan demi negara tercinta. Saya Zabazi Yusof. Assalamualaikum. Salam sejahtera. Kita jumpa lagi.